Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini bersama dengan saya, Ustaz Ridwan, menemani hari tuan-tuan dan perempuan. Hari ini saya nak kongsikan surah Al-Fatihah, bacaan menggunakan tarannum bayati. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. Sekadar itu sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Malu mengaji. Ingat kami, ingat KMP.